Aplikasi BIMB Mobile memudahkan anda untuk lakukan transaksi perbankan secara dalam talian, sama ada pindahan wang, pembayaran bil dan tambahan nilai kredit prepaid terus dari telefon anda. Dalam video ini, kami nak kongsi cara untuk lakukan pindahan duit atau dana dari akaun bank Islam anda ke akaun bank lain seperti Maybank di aplikasi BIMB Mobile. Selepas anda buka dan log masuk ke aplikasi BIMB Mobile, pada laman utama tekan transfer. Kemudian untuk pindahan duit ke akaun bank lain, tekan akaun. Seterusnya, pilih jenis bank dari senarai yang diberikan. Selepas itu, isikan butiran yang diminta seperti nombor akaun bank dan jenis transaksi. Kemudian, tekan next. Seterusnya, isikan amaun pindahan duit atau dana ini ke akaun bank tersebut dan maklumat lain seperti rujukan dan jenis akaun. Selepas itu, tekan continue. Sahkan maklumat transaksi yang dipaparkan adalah betul dan tekan authorize. Akhir sekali, ia akan paparkan status transaksi ini. Setakat itu saja video kita pada kali ini dan jangan lupa follow Ali Gadget untuk pelbagai lagi tutorial terkini. Bye!